think you are going to meet her tonight. Oh, Tony's back. I have to go and you know. Satu lagi, Baji. Benar lah, Baji. Ayah gak dah ada satu. Main lagi, Baji. Baji, kamu buat apa ini? Baji, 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 Baji. Dia gila kau masuk ke? Dia gila. Letih dah. Letih. Pakcik yang pecah kau ni. Tengok tak habis-habis lagi. Dia suka tengok itu.